Berita Ringkas Harakah Daily edisi 1 Mac 2022 bersama saya, Zainal Awatif Omar. 28 Februari 2022, pembukaan Parlimen Penggal Kelima. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah bin Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah berkenan menyempurnakan istiadat pembukaan Parlimen Penggal Kelima, Parlimen ke-14 di Parlimen Malaysia. Sidang Parlimen kali ini akan berlangsung selama 16 hari dari 28 Februari 2022 hingga 24 Mac 2022. PRN Johor, PAS susun strategi untuk menang. PAS yakin dapat memenangi kerusi DUN yang ditandingi pada PRN Johor berbekalkan strategi tersendiri dan kerjasama parti komponen Perikatan Nasional. Menurut Naib Presiden PAS yang berhormat Senator Ustaz Haji Idris Haji Ahmad, PAS mempunyai strategi yang tersendiri dan jentera sedang bekerja keras di lapangan bagi memenangkan calon-calon PAS yang bertanding. Prestasi kewangan anak syarikat Perbadanan Kemajuan Iktisad Negeri Kelantan PKINK dijangka meningkat tahun ini biarpun masih bergelut penularan wabak COVID-19. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan PKINK Abdul Aziz Yunus berkata, keuntungan sebelum cukai 18 kumpulan anak syarikat PKINK pada 2020 ialah RM43.3 juta meningkat kepada RM68.5 juta tahun lepas. Pantun nasihat Yang di-Pertuan Agong. Mengakhiri berita ringkas hari ini, sama-sama kita hayati pantun nasihat oleh Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah bin Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah kepada ahli berhormat supaya tidak berpolitik sepanjang masa. Sebaliknya, fokus menjaga kepentingan rakyat. Sekian berita ringkas hari ini. Harakah Daily mengucapkan selamat menyambut Isra Mikraj buat semua umat Islam. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Gunung Kinabalu sama didaki, Sungai Pahang sama direnang. Jikalau semua bersatu hati, kerja yang susah menjadi senang. Busana tradisi kain bersulam, warnanya jingga berawan larat. Cukuplah berpolitik siang dan malam. Fokuskan menjaga kepentingan rakyat.